Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengingatkan pemimpin supaya jangan menyusahkan rakyat ketika mereka ada kuasa. Dalam masa sama, beliau mengingatkan pemimpin supaya menggunakan kuasa untuk membantu rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum. Orang kadang-kadang dalam politik ni dia cerca kita, dia maki kita, ada dia kata tak Islam sangatlah, macam-macam, itu tak mengapa. Yang penting negeri ini kita kena selamatkan. Bila saya sebut Malaysia kena selamatkan, untuk siapa? Untuk Melayu, untuk Cina, untuk India, untuk orang Dayak, untuk Kadazan. Bukan untuk orang atas. Dan negeri ini kaya, hasil banyak. Tetapi pasal apa? Orang kaya-kaya, orang miskin ramai. Sebab wang yang ada kadang-kadang, kontrak lah, projek lah, itu curi terlalu banyak. Curi, curi, curi. Tegas Perdana Menteri, dengan sokongan daripada rakan kepimpinan, beliau akan menggunakan kuasa yang ada untuk menyelamatkan negara. Menurutnya, walaupun mungkin ada pihak yang tidak lagi mahu bercakap mengenai perkara itu, beliau tidak peduli dan akan terus bercakap mengenainya.